Sebab ya, baring kot. Nampak saja. Datang bersih, datang bersih. Thank you bersih kan. Dah. Dah setel. Sialah baju kita sama. Eh, siapa ada trofi? Masa kita attack nanti tinggal ada trofi ya. Ada. Ada. Jom, patah balik. Ada. Aduh. Macam mana bila dia datang sel? Belakang. Sikit lagi. Habis. Aduh. Aku siap balik sebelah kamu. Dia dah masuk tadi. Kita main game ni.
Domi, soal apa? Domi, ada. Domi, Aneh. Kipu tu bapa eh? Tu balik lah tu. Dua dah lapan orang tu. Tak, kita ni kita main last game. Lepas tu apa? Domi, Unhead. Haa, boleh. Eh, last game eh? Domi, Unhead. Okay, reset sekejap, sekejap. Abi kat B ramai dah. Sial, cepat gila B. Dia pergi A. Babi laju sial. Laju, laju, laju. Laju, laju. Datang si si ada seorang. Yeah,
ramai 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 ramai. Okay, on the way, see. Ramai B, ramai B, tiga orang itu. Oh, apa? Wah, dalam turun, turun, kecil, turun, kecil kat B. Kat B, baring dalam turun mesti. Dia dah tembak pala, saya tak mati lagi. Settle kat kotak, settle kat kotak. Lebih ram.
ada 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 si ramai. Baling tu. Mana sel? Kena pusing belakang E ya. Take out sniper tu. Si si. Aduh ramai sel datang dari si. Ya baik. Aku tengok E, aku depend E. Datang eh, seorang datang eh, kepala hijau. Oh, Eh, datang. Eh, ada dua orang. Eh, ada dua orang. Shit. Babi tu. Tak santai. Hahaha.
Aku tak berfoba. Aku boleh kalau dengan di sini boleh pakai rem cajen dulu. Rem beh rem. Kucing ke apa tu? Wah. Ini memang tak ada ni juga ke? Night vision. Ada. Aku punya masuk-masuk terus tak ada. Gelap. Laju saya dia orang pergi bi. Bangkai tak ada dekat-dekat sedas. Bahaya. Sudah apa baling. Waro Waduh. Ambisi. Maju ni, ni dah selalu main malam ni. Kena ada orang kat B. Si tak apa. Tak
pintu. Okay, hold. Ya, di atas situ tuh. Di atas situ tuh. Ada. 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 Berapa ramai sih datang? Tak. Ada orang datang sih, bagi tahu ya. Deh, berapa orang? Eh, ramai sel. Aduh. Ramai gila. Ambil. Diorang ada kat tengah B. B terowong tepi. Garing. Atan. Gelap sel. Dekat rumah ayam tu. Rumah ayam tu. Banyak. Lari belakang otong. Jaga A dengan C lah kalau nak. Oh tak boleh, C dia kena ambil. Aduh, time ni aku tengah reload lah. Datang. Eh, datang A, baik-baik. Pagi ramai kan. Gelap sel gua. Tak nampak sel. Kena bom sendiri lagi. Masa. Ada dua orang. Oh, lama. Siap.
Yang sini, sini. Si, si, si. Tuh. Tuang ini. Si, depan. Nak ilai lo, kena pukul dengan shield. Seorang lagi je pop. Tak tampak. Wan Rose dah keluar dah. Tak ada.
Aku juga nak kira kira beda dia. Aku benar ni. Aduh. Ah, you. Betul tak? Susah dia. Siapa di tengah nak cek dah. Baik di hujung. Aduh. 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 Oh, siapa ni? Dah, apa yang lupa shotgun kan ni? Mampu sama shotgun kan ni. Dia lah shotgun ni. Woi, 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 woi. Kerja. Hai. Woi, woi. Kami ni. Woi, aduh. Shotgun ni. Betul lah. Woi, sniper lah. Otak, aduh, kena pukul mini pula. Sniper. Demotion. Mampu saya. Aduh. Aduh. Allah. Ribu. Wah. Bedos, bau gila. Sampai kena kena
Tak boleh. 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 Tak boleh.